anda ada masalah jantung hari ini kita akan uh, bercerita tentang uh, masalah uh, jantung bagaimana kita boleh selesaikan masalah jantung ni sebenarnya dengan cara yang lebih alami cara yang lebih selamat dan uh, tidak mengambil risiko yang agak tinggi bila kita bercerita tentang jantung Maknanya basically kita faham mungkin ada kesumbatan di bahagian saluran jantung. Mungkin ada yang satu sumbat, dua sumbat, tiga sumbat dan berapa persen tu ikut pada individu lah. Okey, jadi uh, diringkaskan di sini kalau mengikut pengalaman saya uh, dulu pernah uh, uncle, my uncle lah uh, ada masalah jantung. Okey, So, dia uh, terpaksa uh, menunggu giliran di IGN untuk uh, membuat operation lah. Uh, jadi, makan tahun juga. Nak tunggu operation ni makan tahun juga. So, jadi uh, dia setia menunggu dan sampai pada tarikh yang uh, ditetapkan, dia buat operation dan... Memang dia dah nekat nak buat operasi dan selepas operasi uh, keadaan tak berapa okey nampak kesihatan dia tu nampak tak berapa okey selepas operasi dan tak berapa bulan selepas operasi dia meninggal lah. Jadi agak sedih juga sebab menunggu dah sekian lama tapi end up bila operasi dapat seperti mana yang diharapkan. Aa, kita sedia maklum jemaah ni urusan Allah Subhanahu Wa Taala tapi daripada segi teknikalnya sebenarnya kita ada pilihan. Aa, kita ada pilihan. Jadi <coughs> pada saya saya lebih uh, prefer saya lebih memilih kepada uh, menggunakan kaedah Uh, alami yang lebih ah uh, low risk lebih kurang uh, maknanya risikonya agak lebih rendah maksudnya di situ okey itu cerita tentang my uncle i just sharing pasal apa pindah berlaku jadi kita banyak nak kena belajar bila kita lihat situasi-situasi tertentu kita kena reda atas apa yang berlaku tetapi dalam pada dalam pada itu kita tetap perlu mengambil iktibar dan belajar dan untuk mungkin masa ke depan ada cara yang lebih baik yang kita boleh usahakan atau ikhtiarkan insyaAllah dan <coughs> selepas uh, berlaku uh, kes uh, my uncle uh, masalah jantung uh, berlaku kemudian tiba-tiba suddenly my dad kan Uh, ayah saya pula tiba-tiba uh, terkena serangan jantung. Jadi at that time memang saya saya at time saya memang uh, membuat rawatan alternatif tapi saya, saya tak ada kepakaran tentang jantung. Pada masa itulah. Uh, jadi bila kena jantung kita pun refer pada yang pakar lah. Refer pada pakar. Kan? Tapi at that time tak ada satu solusi yang betul-betul membantulah at that time. Haa, jadi kita pergi, ada kita pergi di Melaka buat rawatan alternatif lah. Yang dibuat urut pakai apa? Urut bahagian, bahagian urat. Haa, di bahagian, apa ni? Di bahagian jantung kan? Ada poin-poin yang tertentu. Tapi, tak tak berapa membantu. Ha, tak berapa membantu. Uh, seterusnya, ada kita ambil suplemen. Suplemen pun tidak rasa lega lah. Rasa lega tapi tidak uh, dapat uh, solusi yang 100%. Mungkin ambil masa lah. Kan? Uh, tapi kita, saya dalam keadaan tu, saya rasa macam blur lah, blur. Kita tak kita tak tahu apa nak buat. Ha, kita tak tahu apa, apa, nak dibuat ni cerita ni, cerita hari, uh, cerita masalah jantung ni. Kita tak tahu apa nak buat kan. Sedang ayah sakit kan. Nak beli supplement at that time pun uh, untuk sebulan punya consumption pun dalam 3000. Kita ada beli herba lah untuk minum kan. Ha, it's quite expensive juga. Tapi tak apalah kan, asalkan benda tu boleh Uh, membantu memang ada nampak kurang sedikit tapi masih lagi uh, tak dapat nak selesaikan uh, masalah uh, yang tersumbat tu lah so dipendekkan cerita uh, dalam 3 bulan lebih kurang kita cuba ikhtiarkan uh, suddenly kena lagi serangan heart attack yang kali kedua Uh, menyebabkan Terpaksa dihantar ke hospital Ayah saya terpaksa dihantar ke hospital And then Selepas tu Dia Doktor dah berjaya Reda kan keadaan Dan Tak berapa jam lepas tu Kena lagi serangan attack Yang, yang for the third time uh, Masa tu dah tak dapat buat apalah Okey, itulah pengalaman dan saya pengalaman saya kan tentang my uncle, tentang ayah saya sendiri yang jantung juga kan masalah jantung dan uh, saya faham ada juga kawan-kawan uh, yang di luar sana yang juga ada mungkin ada cerita uh, tentang keluarga terdekat atau mak atau ayah sendiri yang mengalami masalah jantung kan. Jadi saya terpanggil untuk buat video ini untuk kita satu pertama kita berkongsi, berkongsi cerita. Kan? Aa, tentang kegagalan jantung ni kita ber, kita berkongsi untuk kita menambahkan ilmu sesama kita lah. Supaya aa, siapa yang melihat video ini mendapat aa, ilmu yang baru Mendapat manfaat, insyaallah mendapat manfaat. Uh, dan mungkin uh, pada saat ini dan ketika ini ada ahli keluarga atau diri sendiri mungkin ada masalah jantung, okey Yang rasa uh, bela lah bela, bela ni maksud dia <tik> tak tahu nak buat apa lah kan nah kita tak tahulah nak buat apa dah dah pening kepala kan nah nak tanya doktor pun doktor tak akan bagi you info yang sangat detail kan doktor pun sibuk dengan urusan-urusan dengan pesakit lain kan mungkin dia bagi pun kita hanya dapat idea yang macam sekadar brief idea lah oh jantung uh, ni uh, ayah aku sakit jantung doktor kata okey kena rehat. Itu je. You dapat apa? You dapat apa? Ilmu tentang jantung. You get nothing. Betul tak? You tak dapat apa-apa. Akhirnya benda tu kita jadi risau seorang-seorang dan kita tak tak boleh nak membantu. Kita hanya boleh tengok dan pesakit uh, tetap berada dalam keadaan yang uh, yang berisiko dan yang tak tak yang tak yang tak terbantu. Okay? So, jadi... Tak apalah. Ini pengalaman kita yang lepas tu. Semua tu... Telah di... Apa ni? Allah telah susun perjalanan hidup masing-masing. Dan kita kena reda atas segala ketentuan. Tapi... Uh, apa yang saya dapat selepas... Uh, Uh, pengalaman uncle saya pun jantung, ayah saya pun pass away because of jantung Jadi, daripada situ saya buat kajian Saya buat kajian dan Allah berikan ilham, berikan ilmu pada saya, Alhamdulillah Untuk sekurang-kurangnya saya boleh bantu orang lain Okay Okay, uh, untuk uh, terus kepada teknik rawatan untuk jantung ya untuk jantung terus pada teknik rawatan sebenarnya kita tak perlu melalui op op operation pun sebenarnya kita boleh selesaikan masalah jantung dengan cara alami cara alami secara yang lebih natural dan kesumbatan yang ada pada masalah bahagian jantung saluran jantung tu tetap boleh dipulihkan 100% boleh macam Uh, apa ni seolah-olah benda tu menjadi jantung yang normal kembali normal balik walaupun tak dioperasi benda ni boleh berlaku dan tak bersahaya dan dah banyak pasien yang uh, kita ada pengalaman lah ya, kita ada pengalaman banyak pasien yang back to normal uh, jadi bila kita kata jantung confirm kena operation kena pasang stand sebagainya kan tapi benda tu sebenarnya masih lagi berisiko. Sebab tu kadang-kadang orang dah pasang stand pun, dia masih ada lagi risiko jantung lagi. Mungkin kena pasang stand kali kedua. Ha, okay? Ada yang bypass, kan? Tapi masih lagi ada risiko jantung. Sebab apa? Sebab kita tidak uh, menyelesaikan masalah daripada punca. Kenapa jantung itu berlaku? Saya bagi contoh untuk tuan-tuan di luar sana untuk untuk dapat dia punya kefahaman. Kita cerita benda yang simple lah eh. Sebab saya tahu yang pendengar-pendengar ni semua bukannya yang apa ni semua faham tentang tentang ilmu jantung ni dengan, cara yang saintifik. Jadi kita terangkan benda yang simple. Kita anggap saja jantung ni sistem dia sama lebih kurang macam sinki, sinki air. Sinki air ni kalau airnya cantik, kan, di saluran pipe di bawah takkan sumbat. Takkan sumbat. Tetapi kalau kita letak benda-benda kotor, yang berminyak, yang berlemak apa semua ni, di dalam singki, kita punya pipe akan sumbat. Tak ada masalah kalau sumbat, kita boleh operasi. Operasi, kan, clearkan balik. Dan pemakanan kita tetap seperti asal juga kita tak kita tetap juga letak benda-benda uh, yang tak elok dia akan sumbat balik uh, sebab tu ilmu untuk selesaikan masalah jantung ni adalah ilmu diet Okey, ilmu diet benda ni kena faham dan bila ilmu diet ni kita betulkan insyaAllah uh, untuk kembali mendapat uh, masalah jantung tu insyaAllah tak akan berlaku lagi lah secara teknikalnya begitu ok ha. jadi tuan-tuan kena belajar ilmu diet yang ni kita akan ceritakan nanti lah kan yang ni saya cerita secara uh, gambaran yang lebih menyeluruh, ok dan seterusnya uh, kita selain daripada operasi kita boleh gunakan teknik uh, urutan kan urutan uh, kita ada bahagian bahagian jantung di bahagian belakang kan di bahagian belakang ni dia ada bahagian poin-poin jantung yang kita boleh urut sebenarnya poin jantung ni untuk uh, kita pulihkan balik kesumbatan-kesumbatan pada uh, bahagian uh, saluran yang tersumbat tu lah okay? Dan benda ni tak mustahil dan, dan banyak dah kes yang kita buat dah selesailah, Alhamdulillah. Ha, kita punya tim kita yang di Malaysia ada, di Indonesia ada kan. Melalui urutan pun Alhamdulillah boleh selesai masalah jantung tanpa dioperasi. Langsung tak perlu operasi. Okay. Dan juga kita kena gabungkan juga dengan... <tuh> Dengan, uh, apa ni kita kata, dengan suplemen lah. Uh, kita ada madu yang saya sediakan di sini. Kan, ada jenis-jenis madu yang kita dah upgrade lah. Yang kita dah formulakan. Uh, Tuan-tuan boleh dapatkan daripada saya. Siapa yang ada masalah jantung, masalah blood circulation, masalah high cholesterol, masalah darah tinggi. Uh, InsyaAllah boleh selesai boleh selesai insyaAllah lah. Uh, dan tadi saya kata diet. Okay. Urutan. Uh, apa lagi? Uh, suplemen lah. Macam madu. Ada minyak-minyak sihat yang kita boleh makan. Macam minyak uh, minyak kelapa sawit merah. Kan? Minyak batu saudar. Uh, minyak kelapa darah. And olive oil, ada empat jenis minyak yang kita boleh ambil sebenarnya. So, uh, bila kita gunakan teknik tadi, dengan teknik yang betul tadi, maknanya dengan diet, dengan urutan, dengan supplement, insyaAllah masalah jantung tu boleh selesai macam tu je. Uh, macam kita petik jari, pap, dia settle. Tak adalah payah mana sangat sampai kita nak tunggu bertahun-tahun nak kena queue operasi baru kita boleh nak selesaikan masalah jantung dan sebenarnya tak selesai pun ok jadi tuan-tuan yang dekat luar sana jika perlukan uh, konsultasi ataupun perlukan bantuan tentang cerita masalah jantung ni boleh uh, kontak saya kan uh, direct message saya atau boleh kontak saya boleh klik link saya di bio untuk saya bantu insyaAllah Okey. Seterusnya kaedah yang saya nak bawa kan. Kita hidup ni dah lama eh. Ha, dah lama Malaysia ni pun dah merdeka dah uh, berapa kali merdeka dah. Okey. So jadi sistem perubatan approach yang um, ada yang saya lihat selama ni dia sama je. ah ha, dia macam gitu macam gitu je. Macam saya ada bantu untuk pesakit kanser. Dan sistem rawatan kanser kalau you tengok daripada dulu sampai sekarang sama, -sama, sama je. Kan? Pertama, kalau kanser lah, saya sentuh sikit eh, minta maaf lah. Uh, kanser, kemoterapi, radioterapi, kan? Ni benda yang biasa. Dan uh, dia punya success rate sangat rendah. Sangat rendah. Tapi masih buat lagi. Masih buat lagi. Macam jantung, masalah jantung pun masalah yang macam tadilah. You have to queue dia kena beratur kan ambil nombor sebagainya nak menunggu nak selesaikan masalah jantung sebenarnya masalah tu boleh selesai dalam masa yang uh, sangat singkat insyaallah sangat singkat uh, kalau jantung ni kita ambil average lah 3 bulan ke 6 bulan tu you dah boleh back to normal lah sepatutnya 3 bulan ke 6 bulan tak perlu lama-lama tengok macam uh, my uncle dulu have to kena queue sampai setahun dua tahun kan saya tak ingat berapa lama tapi more than one year lah ha, mungkin hampir kepada dua, dua, tahun dah queue tu jadi sebab orang ramai you nak kena queue kan ha, tapi risiko jantung you sebenarnya masalah jantung ni dia sudden death sudden death tu bila-bila boleh berlaku jadi kita tak boleh tunggu setahun masalah jantung ni tak boleh tak perlu tak boleh nak tunggu setahun tak boleh nak tunggu enam bulan Kan, aa, jadi tiga bulan pun sebenarnya tak boleh, kena sekarang. Rawatan tu perlu disegerakan sekarang. Okey, jadi aa, saya sebenarnya nak guna satu, untuk jantung ni, saya nak guna satu kaedah aa, kepada, aa, saya nak ambil pelajar. Pelajar yang belajar untuk rawat diri sendiri, Kan? Ha, you rawat diri sendiri dengan ilmu yang saya berikan yang basic sambil-sambil belajar sambil-sambil saya rawat. Ha, dan tuan-tuan pun boleh rawat diri tuan-tuan sendiri juga. Maknanya kita buat benda ni sebagai satu kaedah orang kata uh, bekerjasama lah. Uh, bekerjasama. Maknanya saya sebagai perawat, tuan sebagai pesakit atau pelajar sama-sama kita berkabu, aa, ber, bergabung tenaga untuk sama-sama merawat menyelesaikan masalah jantung dia insyaAllah boleh selesai aa. sebenarnya ilmu dalam rawatan ni ilmu dalam dalam rawatan ni yang pertama sekali yang pertama sekali bila kita ada satu-satu penyakit yang pertama sekali kita letak hierarki dia dia punya rank yang nombor satu dia yang nombor satu adalah ilmu yang kedua tu baru Kaedah dia, ubat, rawatan, urutan, sebagainya. Ilmu ni nombor satu. Jadi yang banyaknya masalah jantung ni, banyak orang serah diri. <laughs> serah diri pada doktor. Doktor, saya sakit jantung. So nak buat apa? Saya serah diri. Ha, saya serah diri, angkat tangan. Okay, serah diri. Doktor nak buat apa? Doktor kata saya sibuklah. You kena queue ni. Ah, ha, you kena mungkin kena operasi kena queue lagi berapa lama? Lagi 9 bulan. Lagi setahun. You kena you kena tunggu. You can do nothing, you tak boleh buat apa-apa. Jadi I rasa kaedah ni dah dah lapuk lah. Dah lapuk dan tak boleh pakai. Sebab uh, kalau kita refer pada masalah penyakit jantung ni dia sudden death kan maknanya bila-bila boleh berlaku serangan jantung dan dia tak boleh tunggu. You kena kasih settle secepat mungkin dan kembalikan balik sistem jantung tu kepada keseimbangan asal dia. Okay. Okay, so setakat tu dulu. Uh, saya recap balik. Uh, saya nak jemput siapa yang nak belajar, nak jadi student saya, nak belajar pasal jantung ok, ha, nak jadi student saya nak belajar pasal jantung, boleh uh, direct message saya, kan, saya perlukan anda semua untuk kita sama-sama fight sama-sama bantu masyarakat sekeliling, supaya kita boleh kurangkan statistik uh, uh, penyakit jantung ni ok, uh, kalau orang kata, yelah kita kata, kadar kematian statistik untuk jantung ni Memang antara yang tinggi. Jadi, kita nak kurangkan. Ha, supaya masing-masing ha, boleh lebih kilometer. <laughs> Macam kereta kan? Shell kan? <laughs> Iklan pula saya kat sini. Ha, you jaga elok kereta you, you akan dapat lebih kilometer. You jaga you punya jantung, you pun insyaAllah secara teknik you dapat lebih kilometer. Maknanya umur lebih panjang lah. Betul tak? Ada orang kata ajar maut ni urusan Allah. Betul ajar maut urusan Allah. Tapi Allah bagi kita akal fikiran untuk kita diamanahkan pada kita untuk kita jaga tubuh badan kita. Betul? Ha, kalau hari-hari you gasak you punya badan, kan? Hari-hari minum manis, minum makanan-makanan proses, semua makanan-makanan tak sihat, minum minuman yang tak sihat, you rasa you boleh hidup lebih panjang ke lebih pendek? Ada beza tak? Of course, mesti ada beza kan ok ha, so kita bercakap pun kena kena pakai akal juga kan ha, ajar maut ni memang Allah tentukan tapi kita kena doa dan ikhtiar insyaAllah kita akan dapat uh, lebih kilometer maknanya Allah akan panjangkan umur kita insyaAllah dan gunakan sebaik mungkin uh, kesempatan yang ada dalam, di dunia ni untuk buat kebaikan bantu orang lain macam ni, kita bantu orang kan. Kadang-kadang orang bila dah sakit jantung, kadang ada yang tu nak berjalan pun tak mengah-mengah. Berjalan pun tak mengah-mengah, tak boleh buat apa. Nak kena tunggu, nak queue operation. Berapa lama nak tunggu? Kan? Ha, jadi, bantu terus. Kita bantu terus, 3 bulan, kita target insyaAllah 3 bulan, 3 bulan ke 6 bulan, selesai. InsyaAllah boleh selesai. Dan benda ni bukan benda yang mustahil atau benda yang uh, tak boleh dilakukan. Uh, sebab kita ada pengalaman, kita buat rawatan, tanpa operation masih boleh selesai masalah jantung. Okey. Uh, cukup sekat ni. Kan? Uh, mungkin nanti next untuk topik jantung ni. Kan? Yeah, topik masalah jantung ni. Kita akan berbicara untuk next episod lah insyaAllah. Ni episod jantung. Uh, episod satu lah eh. Uh, saya kata topik jantung episod satu. Okay. Assalamualaikum. Dan boleh teks pada direct message saya untuk mereka yang berminat nak belajar. Kan ilmu rawatan alternatif fizikal. Uh, uh, tak adalah masalah jantungnya. You nak belajar apa-apa lain pun insyaAllah boleh. Uh, join dia saya dan saya, saya akan aja saya akan kongsikan ilmu saya sebab saya dah uh, lebih 30 tahun dalam ilmu, dalam bidang rawatan jadi saya nak ambil kesempatan ni untuk bantu sebarkan ilmu tidak tidaknya saya boleh bantu tuan-tuan tonton -tuan. tuan -tuan pun boleh gunakan ilmu ni untuk bantu orang lain insyaallah okey assalamualaikum dan jumpa lagi